Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang dan selamat kembali ke channel Cikgu Hasifah Eking. Dan video kali ini, Cikgu akan berkongsi lagi dengan mata pelajaran sains tingkatan 3 KSSM Bab 6, Elektrik dan Kemagnetan. Standard kandungan 6.3, Penghantaran dan Pengagihan Tenaga Elektrik. Standard pembelajaran pertama adalah menerangkan fungsi komponen dalam sistem penghantaran dan pengagihan tenaga elektrik dengan lakaran visual. Yang kedua, menerangkan contoh pembekalan elektrik dan sistem pendawaian elektrik di rumah. Yang ketiga, membezakan komponen keselamatan dalam sistem pendawaian di rumah. Dan yang keempat, berkomunikasi mengenai keselamatan dalam sistem penghantaran dan pengagihan tenaga elektrik dan penggunaan peralatan elektrik. Sistem penghantaran dan pengagihan tenaga elektrik yang menghubungkan stesen jana kuasa ke rumah anda. Ini adalah penjana di stesen jana kuasa, iaitu yang menghasilkan arus elektrik. So, dari mana kita dapat arus elektrik itu adalah tenaga solar, tenaga geotermal, iaitu sumber-sumber tenaga yang boleh baharu dan tidak boleh baharu yang kita telah pelajari sebelum ini. Sumber-sumber itu digunakan di stesen jana kuasa ini untuk menghasilkan arus ulang alik. Stesen jana kuasa ini menghasilkan arus ulang alik pada voltan 11 kV ataupun 25 kV. Arus ulang alik yang dihasilkan ini akan mengalir dari stesen jana kuasa ini ke stesen transformer ini. Ini iaitu BN. BN ini adalah stesen transformer injak naik. Di sini voltan arus ulang alik ini akan dinaikkan ke 132 kV, 275 kV ataupun sehingga 500 kV. Akan injak naik. Arus ulang alik tadi dengan voltan yang tinggi itu kemudiannya akan dialirkan masuk melalui satu rangkaian penghantaran yang dikenali sebagai rangkaian grid nasional. Seperti dalam rajah ni, nampak ni di sepanjang jalan raya, kita akan nampak kabel penghantaran arus ulang alik 500 kV di sepanjang lebuh raya utara selatan, dan yang ini kabel penghantaran arus ulang alik pada 132 kV di stesen jana kuasa Tanjung Keling, Melaka. Hujung rangkaian grid nasional, arus ulang alik mengalir ke lapangan suis di penjauh masuk utama. Lapangan suis ini membolehkan tenaga elektrik dihantar ke sesuatu pencawang bahagian apabila diperlukan. Lapangan suis ini juga membolehkan stesen jana kuasa dan grid yang tertentu ditutup untuk kerja penyelenggaraan tanpa mengganggu bekalan elektrik kepada para pengguna. Seterusnya di pencawang masuk utama I1 ni dan pencawang bahagian 2 ni, kita dapat arus ulang alik ini dialirkan melalui satu siri transformer dan transformer injak turun. Voltan bagi arus ulang alik ini diturunkan secara beransur-ansur kepada nilai voltan yang berlainan untuk dibekalkan kepada para pengguna mengikut keperluan mereka. Di kawasan industri berat dibekalkan 33 kV, kawasan industri ringan turunkan kepada 11 kV, kemudian kawasan pejabat 415 volt, kawasan hospital 415 volt dan kawasan Han adalah sebanyak 240 volt. Sistem penghantaran dan pengagihan tenaga elektrik. Kesan pada kediaman yang lokasinya berhampiran dengan pilon rangkaian grid nasional, ini dipanggil pilon, dan kabel bawah tanah adalah sebahagian daripada sistem rangkaian grid nasional berfungsi menghantar dan mengagihkan tenaga elektrik. Arus ulang alik dengan voltan yang tinggi yang dialirkan melalui kabel penghantaran pada pilon rangkaian grid nasional. Medan elektromagnet yang kuat dihasilkan oleh arus ulang alik yang dikesan di kawasan berhampiran dengan pilon tersebut. Sistem pendawaian elektrik di Malaysia terdiri daripada dua jenis yang berbeza, iaitu pendawaian satu fasa ataupun fasa tunggal dan pendawaian tiga fasa. Ini adalah pendawaian satu fasa, nampak satu sahaja dawai ini. So fasa satu kitaran saja. Pendawaian satu fasa ni dia hanya sesuai dan cukup stabil bagi penggunaan tenaga elektrik yang tidak melebihi 10 kW ataupun 50 ampere, seperti di kawasan perumahan di luar bandar. Pendawaian yang menggunakan dua kabel, iaitu satu kabel hidup ni yang warna merah ni sedikit dan satu lagi kabel neutral. Bawa voltan rendah, beban akan kurang ya, seperti di bahagian rumah kediaman ya. Okay, seterusnya jenis yang menggunakan wayan 3 fasa. Okay, sini nampak ada 3 kabel. Pendawaian 3 fasa ni sistem bekalan yang menggunakan 4 dawai, iaitu 3 dawai hidup ni daripada 3 kabel hidup ni. Okay, 3 kabel, 3 dawai ya, 3 wayar hidup ni dan 1 kabel neutral. Okay, di kawasan komersial dan industri, penggunaan tenaga elektrik yang lebih daripada 10 kW atau 50 ampere. Okay, pendawaian 3 fasa ni adalah lebih stabil. Okay, digunakannya kilang, bangunan serta bangunan bertingkat lah, serta rumah besar. Sebelum ini, okay, kita telah belajar bagaimana tenaga elektrik daripada stesen janakuasa dihantar dan diagihkan kepada pengguna. Okay, namun bagaimanakah pengguna di rumah mendapat bekalan elektrik daripada pencawang elektrik? Bagaimanakah sistem pendawaian elektrik di rumah? Arus elektrik dibawa dari pencawang bahagian ke rumah melalui kabel, okay? Itu dawai hidup dan dawai neutral. Arus elektrik yang dibekalkan ke rumah merupakan arus ulang-alik dengan frekuensi 50 Hz pada 240 volt. Sini ada kotak fuse utama disambungkan ke meter elektrik. Kotak fuse dengan meter elektrik ni biasa terdapat di luar rumah. Okay, meter elektrik ni adalah untuk menyukat jumlah unit tenaga elektrik yang digunakan. Daripada meter elektrik ini, arus ulang-alik itu disambungkan ke unit pengguna dan kotak fuse yang panjang ini di dalam rumah. Jadi di depan ni, yang ini adalah suis utama. Mesti mengawal jumlah arus yang mengalir melalui litar di dalam rumah. Kemudian di sebelahnya itu adalah yang ini. Yang ini adalah pemutus litar ELCB, Earth Linkage Circuit Breaker. Okay, berfungsi untuk memutuskan litar apabila arus berlebihan mengalir melalui. Seterusnya ini ialah pemutus litar MCB. Ini terdapat beberapa pemutus litar MCB di sebelah ELCB, MCB ataupun miniature circuit breaker ya, iaitu mengasingkan, fungsinya mengasingkan litar akhir ke bahagian lain peralatan elektrik. MCB untuk 5 ampere tu dia akan alirkan, okay, dia akan gunakan untuk litar pencahayaan ya, terdiri daripada dawai hidup dan dawai neutral untuk lampu, mentol. Kemudian 15 ampere ni pula adalah untuk kegunaan litar pemanas seperti tirai elektrik. Okay, kemudian 30 ampere lagi ni adalah untuk litar alat pendingin hawa, aircon, sejuk. 10 ampere lagi yang satu ni adalah untuk dibahagikannya di bahagian soket. Sini ada litar kuasa yang terdiri pada dawai hidup dan dawai neutral dan dawai bumi. Sini soketnya. Yang hijau ini adalah dawai bumi. Yang akhir sekali di bahagian bawah ni adalah ini ya. Okay, ini adalah pembumian dawai bumi. Okay, ini adalah dawai bumi. Okay, jika terdapat arus elektrik yang terbocor ke, okay, dialirkan ke bumi. Kita pergi kepada palam 3 pin dan palam 2 pin. Okay, so ini adalah jenama Hong Kong, bentuknya macam ni. India bentuk macam ni. Amerika Utara, okay, Jepun, Eropah. Palam 3 pin dan palam 2 pin yang digunakan di negara-negara yang berbeza. Palam 3 pin, peralatan elektrik seperti cerai elektrik dan serika peroleh tenaga elektrik daripada soket pada dinding melalui palam 3 pin ya. Okay, setiap pin itu disambungkan ke dawai berikut. Dawai hidup, okay, mengalirkan arus elektrik dari pencawang bahagian ke alat elektrik. Dawai neutral mengalirkan arus elektrik kembali ke pencawang bahagiannya jika terdapat kelebihan arus. Arus alirkan kembali ke pencawang bahagian. Dawai bumi dia akan mengalirkan arus terbocor daripada alat elektrik ke bumi. Okay, so peralatan elektrik seperti perit nasi, cerai elektrik dan pengisar disambungkan ke soket di dinding melalui palam 3 pin. Palam 2 pin ya, ada seperti pengering rambut, dos gigi elektrik, tenaga elektrik daripada soket pada dinding melalui palam 2 pin contoh ya. Setiap pin disambungkan ke dawai hidup, okay, dan dawai neutral ya. Dawai hidup ni mengalirkan arus elektrik daripada pencawang bahagian ke alat elektrik ni, okay. Di manakala dawai neutral dia akan mengalirkan arus elektrik kembali ke pencawang bahagian jika terdapat kelebihan arus elektrik. Elektrik seperti malam, pengering rambut disambung ke soket di dinding melalui palam 2 pin. Bagi memastikan pendawaian yang betul dalam palam 2 pin dan palam 3 pin, kod warna dan bangsa digunakan untuk mengenal pasti Dawai-dawai itu berwarna hijau, kuning belang adalah dawai bumi. Okey. So ingat saja bumi hijau, bumi hijau. So neutral warna biru, dia sejuk, So ingat neutral, okey, biru. Okey, ini adalah dawai biru kedudukannya di sini. Dan yang coklat ini adalah dawai hidup ataupun berwarna perak. Ini adalah fuse, okey, pencengkam kabel dan penutup luaran. Okey, komponen keselamatan dalam sistem pendawaian di rumah, switch, okey, fuse. Okey, fuse dia ada 3 ampere, 5 ampere, 10 ampere dan 13 ampere. Okay, ini adalah ELCB, okey, yang terdapat dalam switch utama tadi. Sama juga ini MCB, kemudian dawai bumi dan pengalir kilat. Ini pengalir kilat ni pelindung kilat yang biasa dipasang pada struktur bangunan yang tinggi. Okey, kilat akan menyambar pada terminal alat perangkap kilat ini dan terus dialirkan ke bumi. Fuse merupakan seutas wayar halus. Ini ada wayar tadi. Okey, wayar halus yang pendek, okey, mudah menjadi panas dan melebur apabila arus yang mengalir melaluinya lebih besar daripada nilai fuse tersebut. Sekiranya wayar pada fuse itu melebur, bekalan arus elektrik akan terputus. Ini nilai fuse-nya di sini, ini penutup sistem logam, okay, diisi dengan nitrogen atau butiran kuarsa, wayar fuse, sarung kaca ataupun korselit. Okay, ini yang dalam terdapat dalam 3 pin tadi, ada fuse. Okay, jenis-jenis fuse, fuse cartridge dan fuse wayar boleh ganti. Dua jenis fuse yang lazim digunakan ialah fuse cartridge dan fuse wayar boleh ganti. Itu fuse yang dipasang dengan seutas wayar fuse, okey, boleh diganti, iaitu dengan menggantikan wayar fuse-nya sahaja. Penentuan nilai fuse. Nilai fuse ialah nilai maksimum arus yang dapat mengalir melalui fuse, okey, tanpa menyebabkan wayar fuse-nya melebur. Contohnya wayar fuse 5 ampere ni, dia hanya akan membenarkan arus maksimum, maksudnya paling tinggi, arus maksimum 5 ampere untuk mengalir melaluinya. Jika melebihi, maka wayar fuse itu akan melebur. Apalagi nilai fuse lazimnya adalah 1 ampere, 2 ampere, 3 ampere, 5 ampere, 10 ampere, 13 ampere, 15 ampere dan 30 ampere. Pemilihan nilai fuse bergantung pada nilai arus maksimum yang mengalir melalui 1 liter ataupun peralatan elektrik. Fuse yang bakal digunakan sepatutnya mempunyai nilai yang lebih tinggi daripada arus maksimum yang mengalir melalui suatu litar atau peralatan elektrik dalam keadaan operasi biasa. Contohnya, sebuah cerai elektrik yang menggunakan arus elektrik maksimum 11.34 ampere patutnya dipasang dengan fuse dengan nilai fuse 13 ampere. Fuse itu mesti lebih pada arus elektrik yang melalui alat tersebut. Jika tidak, fuse itu akan melebur. Keselamatan dalam penggunaan peralatan elektrik. Bila menggunakan peralatan elektrik, langkah keselamatan perlulah diutamakan. Hal ini demikian kerana nisbah kematian terhadap kecederaan dalam kemalangan elektrik adalah tinggi, okey, berbanding kemalangan dalam kategori lain. Kegagalan untuk mematuhi langkah keselamatan akan mengakibatkan kemalangan yang serius. So, apabila kita menggunakan peralatan elektrik, kita perlu mengetahui langkah-langkah keselamatan sewaktu menggunakannya untuk mengelakkan berlakunya kemalangan seperti rencanan elektrik dan kebakaran elektrik. Kebanyakan kemalangan berlaku disebabkan oleh beban yang berlebihan, penebak yang rosak, kabel yang terlalu panas dan litar pintas. Okey, so langkah-langkah untuk mengelakkan kemalangan elektrik. Pertama, jangan sentuh wayar yang terdedah dalam litar. Okey, yang kedua, jangan sentuh sesuatu peralatan elektrik yang basah. Okey, padamkan suis peralatan elektrik selepas menggunakannya. Okey, kemudian jangan menggantikan fuse yang rosak dengan dawai yang tidak diketahui nilai fuse-nya. Okey, jangan menyambung terlalu banyak peralatan elektrik pada satu sumber elektrik. Okey, kemudian gunakan fuse yang sesuai untuk peralatan elektrik. Okey, dan jangan cuba untuk memperbaiki peralatan elektrik yang rosak sekiranya tidak memahami fungsinya. Okey, seterusnya laporkan sebarang kerosakan litar dengan segera kepada pihak yang berkenaan. Langkah berjaga-jaga dalam penggunaan tenaga elektrik. Bila kebakaran berlaku, okey, matikan suis utama serta-merta dan gunakan pemadam api untuk memadamkan api. Bila seseorang mendapat rencanan elektrik, matikan suis utama serta-merta dan gunakan bahan penebak untuk memisahkan mangsa dengan sumber elektrik. Jangan sentuh mangsa rencanan elektrik dengan menggunakan tangan. tangan. Okay. Fuse digunakan dalam sistem pendawaian elektrik di rumah untuk memutuskan bekalan elektrik apabila berlaku litar pintas. Dalam peralatan elektronik, putus litar ELCB akan mematikan kuasa utama secara otomatik apabila kebocoran arus berlaku. Putus litar MCB yang dipasang pada litar di rumah akan jatuh secara otomatik apabila arus yang mengalir melalui litar itu adalah terlalu besar. Keselamatan dan penggunaan peralatan elektrik. Satu, daripada pelaku keselamatan dan penggunaan elektrik yang ditunjukkan yang tajam 6.35, sekiranya seorang individu menyentuh bahagian logam yang dibunyikan, arus yang besar jika ada akan mengalir ke bumi melalui wayar bumi dan bukannya mengalir melalui individu tersebut. Arus yang besar itu juga meleburkan fuse, seterusnya memutuskan litar elektrik. Seterusnya kita pergi kepada latihan praktis formatif 6.3, teks buka surat 194. Di kelas sains, Hz telah mempelajari komponen dalam sistem penghantaran dan pengagihan tenaga elektrik. Oke, dengan menggunakan perkataan yang disediakan di atas, lengkapkan carta alir yang bentuk. Carta alir ini menunjukkan urutan komponen dalam sistem penghantaran dan pengagihan tenaga elektrik. Pada stesen dana kuasa, oke, kemudian pergi ke ada 3 pilihan jawapan di sini. So, daripada stesen dana kuasa menghasilkan arus ulang hari 11 kV atau 25 kV. Dan untuk dihantar ke rangkaian grid nasional, arus ulang hari itu perlu dinaikkan. Untuk menaikkan voltan arus ulang hari tersebut, barulah dihantar ke rangkaian grid nasional. Ujung rangkaian grid nasional itu terdapat pencawang masuk utama. Di pencawang masuk utama itu terdapat lapangan Swiss. Daripada lapangan Swiss itu, stesen transformer injak turun, voltan diturunkan, kemudian dihantar ke pencawang bahagian. Soalan nomor 2, gariskan jawapan yang betul tentang penghantaran dan pengagihan tenaga elektrik. Voltan bagi arus ulang alik. Okey, voltan bagi arus ulang alik tadi sebelum dialirkan melalui rangkaian nasional, voltan itu akan dinaikkan sebelum dialirkan melalui rangkaian grid nasional. Okey, B, voltan bagi arus ulang alik adalah paling tinggi di stesen dana kuasa ke rangkaian grid nasional. Transformer injak naik untuk okay, voltan bagi arus ulang alik adalah paling tinggi di rangkaian grid nasional. Si lapangan Swiss ataupun rangkaian grid nasional membolehkan tenaga elektrik dihantar ke pencawang bahagian apabila diperlukan. Lapangan Swiss membolehkan tenaga elektrik dihantar ke pencawang bahagian apabila diperlukan. Soalan yang ketiga, nyatakan 3 contoh komponen keselamatan sistem pendawaian rumah. Okey, fuse, dawai bumi. Okey, di pencawang bahagian terdapat transformer injak turun untuk menurunkan arus ulang alik. So, apabila fuse akan melebur dan memutuskan bekalan elektrik apabila arus berlebihan mengalir. Yang keempat, nyatakan 1 contoh punca litar pintas. Okey, jelaskan jawapan. Ada sini penambak wayar yang rosak. Ini penambak wayar ni dia rosak. Okey, wayar hidup tu terdedahnya di dalam wayar, dalam tempat ini pada bat. Okey, dalam ni ada wayar. Okey, wayar hidup yang terdedah bersentuh dengan wayar neutral yang terdedah. Akibatnya berlakunya litar pintas. Soalan B, raja 1 menunjukkan beberapa peralatan elektrik dengan alat 2 pin masing-masing disambung pada 1 soket. Tekan keadaan elektrik yang ditunjukkan dalam raja 1. Kamu nampak ni dalam 1 soket ada banyak wayar disambung di 1 soket. Okey, ini adalah boleh menunjukkan beban yang berlebihan. Okey, berikan 1 contoh kemalangan elektrik yang mungkin berlaku. Okey, terangkan jawapan anda. Kemungkinan akan berlaku kebakaran. Pengaliran arus yang besar, okey, menyebabkan wayar-wayar palam dan soket menjadi terlalu panas, lalu terbakar. Sampai sini saja untuk kali ini. Jumpa lagi di video yang akan datang. Okey, jangan lupa like, share dan subscribe channel Cikgu Hasifah Eking sebagai tanda sokongan anda. Terima kasih kerana menonton. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum.